Saya nak sentuh berkenaan dengan permohonan pengampunan daripada Yang Berkenaan. Now, oleh sebab perkara ini menjadi satu kontroversi ataupun salah faham ataupun sengaja disalahfahamkan oleh pihak terak yang tertentu, saya bawa tiga dokumen. Ini dokumen pertama. Ini permohonan original yang saya hantar kepada Yang Berkenaan Agung. Kemudian saya ada tambahan kepada yang pertama, nipis sikit. Kemudian yang ketiga, yang paling tebal. Semuanya saya kemukakan kepada Yang Berkenaan Agung bagi pihak Datuk Seri Najib. Jadi saya, bila saya tulis warkah ini kepada Yang Berkenaan Agung, saya tulis bagi pihak Datuk Seri Najib sebab beliau sendiri tidak ada kemudahan untuk beliau tulis. Tetapi setiap perkataan, setiap sentence apa yang saya turunkan dalam warkah ini, semuanya dengan persetujuan Datuk Seri Najib. Soalan yang dikemukakan saya lihat itu soalan kenapa minta pengampunan. Kalau kamu minta pengampunan, ini bererti kamu dengan secara tersirat mengaku salah. Okay, that's not true. Sebab sesiapa saja yang dah baca warkah yang saya hantar kepada Yang Berkenaan Agung, saya bacakan apa yang saya tulis, where relevant, yeah? Di mana yang untuk tuan-tuan faham, bila kita hantar warkah, kita kena hantar format macam ni. Okay? Jadi saya baca sedikit. Dalam sini, saya mengatakan amat berbeza dari kes-kes yang lain sebelum ini. Pengampunan yang dipohon di sini amat unik sekali kerana kerana ianya dimohon bukan kerana Datuk Seri Najib berasa salah di atas tuduhan-tuduhan yang dilemparkan terhadap beliau dan yang mana beliau didapati salah oleh Mahkamah Persekutuan baru-baru ini, tetapi beliau merajuk kepada tuanku kerana beliau tidak diberi peluang sepenuhnya di dalam satu perbicaraan rayuan yang adil. Merit kes Datuk Seri Najib di dalam kes SRC ini juga tidak didengari langsung oleh Mahkamah Persekutuan oleh kerana mahkamah tidak memberi peluang kepada peguam yang baru dilantik oleh Datuk Seri Najib untuk bersiap membuat ujahan yang lengkap. Peguam Tuan Haji Hisham memohon hanya 3-4 bulan penangguhan kerana dilantik hanya 3 minggu sebelum tarikh pemeriksaan rayuan. Ini kali pertama penangguhan diminta oleh Datuk Seri Najib atau peguamnya di Mahkamah Persekutuan. Very important. First time ever. Tidak pernah dalam keadaan yang agak sama, permohonan sedemikian ditolak di mana mahkamah, terutamanya di Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan setelah menolak permohonan penangguhan, telah mengarahkan pula pihak lawan responden untuk terus berhujah bagi pihak responden pendakwa raya. Nah, yang ini mustahak. Yang amat ganjil, yang agak bukan sahaja tidak adil, tetapi berlawanan dengan sistem yang kita ada, dengan prosedur keadilan yang kita ada. Siapa yang membuat rayuan di dalam Mahkamah Persekutuan? Orang yang membuat rayuan di dalam Mahkamah Persekutuan ialah Datuk Seri Najib sendiri. Jadi beliau harus membuat ujahan pertama sebab itu adalah rayuan beliau, ya? This is standard format. Tetapi Datuk Hisham Teputin, oleh sebab beliau tidak bersedia kerana baru dilantik, beliau minta satu penangguhan, tak dapat penangguhan itu. Kemudian yang lebih pelik yang berlaku ialah Chief Justice, Ketua Hakim Negara, menjemput pihak lawan membuat hujahan. Tuan-tuan dan puan-puan fikir sendiri, tidak ada hujahan pertama yang dibuat. Yang you minta hujahan daripada pihak lawan untuk menjawab, jawab apa? Betul. Tak masuk akal. Betul. This is from the Chief Justice of Malaya. Yes. Lima hakim. So, salah demi salah ditokok dan ditokok. That's what happened to Datuk Seri. Proses yang ada selalu. Yang juga diikuti oleh Datuk Seri Najib. Satu ialah proses perundangan. You go through the court. Yeah, you go to mahkamah.
dilawan dalam mahkamah. Dan dalam kes ini kita dah ke tahap yang akhir, iaitu selepas Mahkamah Persekutuan. Kita juga telah membuat permohonan satu review, iaitu kaji semula berkenaan dengan keputusan Mahkamah Persekutuan. Jadi setakat yang kita boleh lihat setakat itu, ini bermakna proses kehakiman telah pun berakhir. Tetapi sistem kehakiman belum lagi berakhir, sebab bila proses mahkamah berakhir, proses pengampunan bermula. You must know that. Now, seperti yang saya bacakan tadi, proses untuk mendapat pengampunan dalam warkah yang saya tulis bagi pihak Datuk Seri Najib, kita telah dengan terang-terang memberitahu kepada Yang Pertuan Agong dan kepada majlis pengampunan bahawa pengampunan ini bukan diminta kerana kita rasa salah dan kita kata kita salah dan jadi saya minta maaf dan saya tidak akan buat lagi perkara-perkara buruk seperti ini, seperti dalam kes-kes yang banyak di dalam kes pengampunan. Jadi banyak kes pengampunan di mana orang minta ampun dengan cara tunjuk dia memang kesal dengan perbuatan dia yang salah. Kes Datuk Seri Najib berlainan. Dia tak pernah kata yang dia salah. Dia kata dia tak pernah menerima satu prosedur atau sistem keadilan yang memihak kepada undang-undang. Jadi dia tidak ada proses undang-undang yang diberikan kepada beliau. Ini berarti rayuan beliau tidak pernah didengari oleh Mahkamah Rayuan. Right? Musab, ya, kita we bear this in mind. Ketiga, mungkin kebanyakan tuan-tuan dan puan-puan mungkin tidak tahu. Saya juga diarah setelah saya memberitahu kepada Datuk Seri Najib bahawa ada lagi satu sistem di luar negeri. Sebab kenapa kita keluar daripada negeri kita untuk mendapatkan satu keadilan? Oleh kerana kita dah tahu dalam negeri kita ini segala permohonan di mahkamah, segala permohonan yang lain, saya tak kata permohonan pengampunan daripada Yang Pertuan Agong itu belum lagi dibuat, tidak dilihat dengan cara yang adil. Semuanya berat sebelah ataupun dengan jaundice eye, ya? Tak langsung ada keadilan. Jadi kita juga telah failkan satu permohonan awal tahun ini di United Nations, iaitu satu badan yang dikatakan United Nations Arbitrary Detention Committee di Geneva. Segala sebab-sebab yang kita turunkan di dalam komiti tersebut boleh kita katakan lebih kurang sama seperti apa yang saya turunkan dalam permohonan keampunan daripada Yang Pertuan Agong. Tetapi di sana, oleh sebab komiti yang akan lihat ini adalah specialist, top brain dari segi perundangan, the best in the world, will be sitting there, kadang-kadang 5 orang, kadang-kadang 6, ada pernah jadi 17 orang melihat kes ini. Jadi kes ini sedang dikaji di Geneva. Saya harap dalam tidak lama lagi peguam negara menerusi Minister of Foreign Affairs akan dijemput untuk memberi pandangan mereka, sebab mesti ada sesuatu yang mereka telah membuat preliminary punya opinion. So they will invite the Attorney General to give dia input. Kemudian satu keputusan akan dibuat. Yang ini di Geneva. Ini saya rasa mungkin akan dibuat sebelum akhir tahun ini. Okay? Banyak orang fikirkan United Nations ni boleh tolak sebelah, tak pernah efektif. Ya? Negeri-negeri kena langgar, berjuta-juta mati pun United Nations tak buat apa. Tetapi ada yang komiti-komiti United Nations seperti komiti ini yang memang bergiat dengan begitu baik untuk menegakkan what we call the human rights of individual person in any member state of the United Nations. We have been member
since 1948, we have adopted UDHR. UDHR is Universal Declaration of Human Rights. That's how we come under that right, yaitu right to be tried fairly. To be tried fairly juga termasuk to have my right for rayuan fairly heard.